Hot FM. Abang Jaya okey apa? Ya, yeah, tempat lepak kita lah kan. Kedai tu okey, aku suka dia punya mango lassi. Abang Isil, Abang Din. Aiman nak beritahu. Aiman dah belajar rap. Cuba. Kita lepak tempoh dia menemandai kita lebu. Tak payah jadi rapper lah. Kalau macam ni, kalau di social media kena kecam ni. Teruk. The best. Alah, kita nak jadi rapper sebab nak follow jejak langkah abang kita. Siapa abang kau? Abang Om kau biasa-biasa. Abang panggil? Okey, panggil eh. Banjo. You are hina saya bang. Saya nak jadi rapper. Janganlah macam tu. Orang ni baru nak mencuba. Bagilah semangat sikit. Janganlah tembak dia belum apa-apa lagi dah shoot orang tu kan. Dan kau ni pun satu. Suara hancur dah belagak macam kau ni. Bagus gila. Baik. Aiman takkan jadi rapper dah. Hot FM.